Pengundi mahukan wakil rakyat yang sentiasa berada di kawasan bagi memudahkan pertemuan untuk sebarang permasalahan. Ini antara pendapat yang diutarakan mereka. Kami sangat memerlukan seorang wakil rakyat Duan Belfast yang boleh turun ke Padang, iaitu selain daripada berlaku kematian, kenduri kenara, lain-lain menjaga kebajikan kami, contohnya kejadian banjir. Wakil rakyat yang boleh bagi kami kesenangan di kampung ni. Apa antaranya? Antaranya semua yang kami mahulah. Kebajikan untuk orang-orang miskin, untuk kampung. Itu yang kami mahu.